Baik, kita mulakan surah Hud mulai daripada ayat 116. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falaulah, maka jikalau tidak, ataupun jikalau tu kita maknakan dengan mengapa, ya, maka mengapa tidak. Kana adalah ia, minal kurun, daripada umat-umat, min qablikum, daripada sebelum kamu, daripada sebelum kamu. Baqiyah, ulu baqiyah, ulu orang-orang yang mempunyai. Orang-orang yang mempunyai. Baqiyah, peninggalan. Yanhauna, mereka melarang. Anil fasad, dari kerosakan. Fil ardi, di bumi. Illa, melainkan. Qalila, sedikit. Mimman, daripada orang yang. Anjaina, telah kami selamatkan. Minhum, daripada mereka. Wattaba'a, dan telah mengikut ia. Allazina, oleh orang-orang yang. Zolamu, telah zalim mereka. Ma, apa yang. Utsrifu, telah diberi kemewahan mereka. Telah diberi kemewahan mereka. Bihi, padanya. Wakanu, dan adalah mereka. Mujrimin, orang-orang yang berdosa. Wa ma kana, sambung, ya. Wa ma kana, dan tiada adalah ia. Rabbuka, Tuhan engkau. Liyukhlika, supaya ia membinasakan. Al-Qura, akan negeri-negeri. Bizulmin, dengan kezaliman. Wa ahluha, walhal penduduknya. Muslihun, orang-orang yang buat baik.
Okey, semak semula ayat yang ke-116. Falaula kana minal quruni min qablikum ulu baqiyatin. Maka mengapakah tidak adalah ia daripada umat-umat daripada sebelum kamu, orang-orang yang meninggalkan, orang-orang yang mempunyai peninggalan. Yanhauna 'anil fasad, mereka melarang dari kerosakan fil ardi, di bumi. Ini adalah satu tempelak yang mana dipersalahkan orang-orang yang dahulu kerana mereka tidak mencegah hal-hal yang membawa kerosakan, sehingga umat-umat yang kemudian terus rosak. Jadi artinya umat yang ada perlu bertanggungjawab mencegah hal-hal yang membawa kepada kerosakan. Kalau tidak, maka keturunan kemudian dia akan terus meneruskan kerosakan. Macam itulah. Kalau kita maknanya kalau umat kemudian rosak, artinya disebabkan oleh umat yang terdahulu tidak meninggalkan pesanan-pesanan atau hukum-hukum yang mencegah kerosakan itu. Rosak yang paling teruk sekali ialah rosak akidah. Kalau seandainya tidak ada pencegahan daripada umat sekarang ini, sudah tentulah akidah umat akan datang akan rosak habis. Bukan bertuhankan Allah lagi, tapi akan bertuhankan kebendaan atau langsung tak percaya Tuhan dan tak percaya agama. Ini adalah kerosakan besar bumi. Serupalah dengan pemimpin. Kalau pemimpin yang dahulu tidak mencegah segala kemungkaran, maka akan teruslah berlaku sampai bila-bila mereka akan mewarisi kemungkaran itu. Kalau tak ada pemimpin yang tegas untuk mencegah rasuah contohnya, maka akan datang rasuah itu lagi menjadi-jadi. Itu dikatakan adanya pencegahan awal. Itu disebut sebagai ulu baqiyah. Orang-orang yang mempunyai peninggalan. Diterangkan lagi, illa qalilan mimman anjayna minhu, melainkan sedikit daripada orang yang telah kami selamatkan daripada mereka. Hanya sedikit golongan yang selamat daripada kerosakan itu. Wattaba'al ladzina zalamu, dan telah mengikut ia oleh orang-orang yang telah zalim mereka, ma utrifu fihi, apa yang telah diberi kemewahan mereka padanya. Jadi orang-orang yang dikatakan sebagai menzalimi diri mereka, yaitu dengan dia berbuat kerosakan, meninggalkan hal yang dilarang, dan mereka mewah dengan nikmat-nikmat yang datang tidak tahu puncanya, halal ataupun haram. Jadi ini dikatakan kanu wa kanu mujrimin, dan adalah mereka orang-orang yang berdosa. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura, dan tiada adalah ia Tuhan engkau supaya ia membinasakan
akan negeri-negeri bizulmin, dengan kezaliman, wa ahluha muslihun, walhal penduduknya orang-orang yang buat baik. Kalau kita susunkan dengan bahasa yang indah, maksudnya Tuhanmu tidak akan membinasakan negeri-negeri dengan secara zalim, sedangkan penduduknya semua berbuat baik. Jadi artinya, kalau penduduk negeri semuanya berbuat baik, atau ayat lain, yastaghfirun, mereka minta ampun dan mereka berbuat baik, sudah tentulah segala malapetaka Allah akan elakkan daripada mereka. Walaupun ia akan turun, tapi Allah akan elakkan daripada mereka. Ini janji Allah Ta'ala. Allah tidak akan membinasakan negeri-negeri secara zalim, sedangkan penduduknya semuanya berbuat baik. Baik, teruskan dengan ayat 118 surah Hud. Walau dan jikalau sya'a telah berkehendak ia, Rabbuka oleh Tuhan engkau, la ja'ala, nescaya telah menjadikan ia, an-nasa akan manusia, ummatan wahidatan, umat yang satu. Wala yazaluna, dan sentiasalah mereka, Itulah tu bukan mana tidak. Itu la yazalu, daripada adik-beradik kana, makana, mazala. Ini mazala. Mazala mudhari'nya yazalu. Jadi la yazalu sama dengan ma yazaluna, mana sentiasalah. Dan sentiasalah mereka mukhtalifin, orang-orang yang berselisih. Illa, melainkan, ayat 119, illa, melainkan, man, orang yang, rohima, telah ia rahmati, Rabbuka oleh Tuhan engkau, walizalika, dan kerana itu, khalaqahum, telah ia ciptakan akan mereka, watamat, dan telah sempurnalah ia, kalimatu Rabbika, kalimah Tuhan engkau, la'amla'anna, sungguh aku mesti penuhkan, jahannama, neraka jahannam, minal jin, daripada jin, wannas, dan manusia, ajma'in, semuanya.
Baik, saya masuk semula. Walau syaa rabbuka, dan jikalau telah berkehendak ia oleh Tuhan engkau, la ja'alan nasa ummatan wahidatan, nescaya telah menjadikan ia akan manusia umat yang satu. Ini perkataan la ja'ala tu lam jawab ya. Jawab kepada lau. Biasa kalau kita jumpa lau, ya, maka dijawab dengan perkataan lam tu penyambutnya, iaitu nescaya. Ya. Apa maksudnya? Kalau Allah mahu, Allah boleh jadikan manusia ni ya satu agama, satu faham, ya, semuanya baik macam malaikat. Ya, Allah boleh buat macam tu kalau Allah mahu. Wala yazaluna mukhtalifin, dan sentiasalah mereka orang-orang yang berselisih. Berselisih ni mengikut dalam tafsir ialah berselisih fiddin, ya, dalam agama. Ya. Kalau Allah mahu, Allah boleh jadikan manusia ni satu agama, satu faham. Ya. Maknanya baik, tak ada yang jahat, semua macam malaikat. Ya, tapi ya, hakikatnya ya, manusia ini sentiasa berselisih. Bayangkanlah, ya, kita tak mau ceritalah agama-agama lain, tapi Nabi sendiri membayangkan ya, umat Yahudi akan berpecah kepada 71, umat Nasara berpecah kepada 72, umatku akan berpecah kepada 73. Ya, jadi kita termasuk yang mana ni? Ya, Nabi sendiri telah meramalkan ya, manusia ini akan berpecah, berselisih, ya, menjadi 70 golongan, 73 golongan, lebih daripada Yahudi, lebih daripada Nasara. Ya. Jadi kita golongan yang mana ni? Cuba fikirkan. Nabi kata, ya, illa wahidah, kecuali satu saja. Lalu sahabat bertanya, man hum ya Rasulullah? Siapa mereka ya Rasulullah? Kata Rasulullah, man ana alaihi wa ashabi, itu orang yang mengikut aku dan sahabat-sahabatku. Jadi kalau kita nak jadi golongan atau firqatun najiyah, iaitu golongan yang ia berjaya, yang ia diiktiraf, ya, kita jadikanlah Nabi SAW sebagai ikutan kita dan sahabat-sahabat Rasul jadi ikutan kita. Jangan kita ya mengkafirkan ya sahabat-sahabat Rasul. Ya, semana golongan dia mengkafirkan sahabat-sahabat Rasul. Ada golongan dia tak suka hadis. Ya. Bila belajar hadis dia tak suka. Ya, dia tak nak belajar hadis. Belajar Quran nak, belajar hadis tak nak. Ini golongan macam ni ya, dikuatiri. Ya, mereka ni anti hadis. Ya, sedangkan kita kena berpegang ya kepada keduanya, iaitu Quran dan hadis. Ya, mengikut aku, kata Nabi, orang yang mengikut aku. Jadi apa yang kita nak ikut Nabi? Hadis itulah. Ya. Macam tu ya, fahaman kita. Kalau kita nak jadi firqah najiyah, ya, pastikan golongan itu golongan yang mengikut Quran, mengikut sunnah dan tidak benci kepada sahabat-sahabat Rasul. InsyaAllah kita akan termasuk golongan yang satu yang disebutkan oleh Nabi tadi, daripada 73 golongan. Semuanya ya, tergelincir. Illa man rahimah rabbuka, melainkan orang yang telah ia rahmati oleh Tuhan engkau. Jadi golongan yang mendapat rahmat Tuhan ini golongan yang ya, tersisih daripada 73 tadi. Ya. Tersisih.
Maknanya inilah golongan yang mendapat rahmat Tuhan, yang berpegang kepada Al-Quran, Sunnah, dan juga sahabat-sahabat Rasul. Walizalika khalaqahum, dan kerana itulah telah ia ciptakan akan mereka. Begitulah Allah telah menciptakan ada umat yang berselisih, ada umat yang mencari redha Allah. Wa tamat kalimatu rabbika, dan telah sempurnalah ia kalimah Tuhan engkau. Apa kalimah ni? Inilah dia kalimahnya. La'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Kata Allah, sungguh aku mesti penuhkan neraka jahanam daripada jin dan manusia semuanya. Ingat, ya, inilah ya, ketentuan Allah Ta'ala. Yang mana ya, mereka yang tidak mengikut Rasulnya, Allah dah ya, tetapkan untuk memenuhkan neraka jahanam ini daripada jin dan manusia semuanya. Ya. Sebab itu jangan pandang sangat ya dengan ya pakaian-pakaian yang ya nampaknya pakaiannya bercirikan sebagai orang yang ya, wara, tapi akidahnya rosak. Ya. Dengar apa yang dikata. Ya. Jangan pandang kepada orang yang berkata, tapi dengar apa yang dikata. Ya. Kita takut. Ya, sebab semua golongan ini Allah sudah tetapkan. Yang mana ya, tergolong yang ya, terkeluar atau tergelincir daripada akidah yang Nabi ajarkan, ya, semuanya akan memenuhi neraka jahanam. Ya. Ini yang Allah telah tetapkan. Baik, sama lagi. Wakulan, dan masing-masing. Nakusu, kami ceritakan. Alaika, atas engkau. Min, daripada. Ambai, perkhabaran. Ar-rusuli, rasul-rasul. Ma, apa yang nusabbitu, kami hendak tetapkan. Kami hendak tetapkan bihi, dengannya. Fuada, akan hati engkau. Fuad, hati. Kolbun, hati. Ya. Kadang disebut fisudur, dalam dada-dada, atau yang dimasukkan dalam hati. Ya. Wajah akah, dan telah datang ia kepada engkau. Dan telah datang ia kepada engkau fi hazihi, pada ini. Al-haq, kebenaran. Wa mau'izatun, dan pengajaran. Wa zikra, dan peringatan. Lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Ayat 121. Wakul, dan katakanlah oleh engkau. Lillazina, bagi orang-orang yang la yu'minu, tidak mereka beriman. I'malu, beramallah olehmu.
ala atas makanatikum keadaan kamu. Inna sesungguhnya kami amilun orang-orang yang beramal. Baik, semak semula ayat yang ke-120. Wakulan dan masing-masing nakusu alaika kami ceritakan ke atas engkau min amba'ir rusul daripada perkhabaran Rasul. Nabi SAW sebenarnya tidak tahu cerita berkaitan dengan Rasul-Rasul yang terdahulu. Ya. Baik zaman Nabi Adam, Nuh, ya, sampailah ke Nabi Isa. Sebenarnya Nabi tidak berpengetahuan tentang kisah-kisah ataupun cerita-cerita Rasul-Rasul itu. Kalau dapat didengar pun daripada ahli kitab, itu pun banyak yang dikatakan cerita-cerita Israeliat, cerita-cerita dongeng daripada Israel, tidak jelas. Jadi Allah telah menceritakan kepada Nabi tentang perkhabaran Rasul-Rasul terdahulu. Macam mana teguhnya mereka, sabarnya mereka menghadapi kaum mereka dan menghadapi cubaan-cubaan atau ujian-ujian daripada Allah Ta'ala. Semua itu manusabbitu bi fuadak, apa yang kami hendak tetapkan dengannya akan hati engkau. Tu kena faham tu. Maknanya Rasul-Rasul ni menjadi sumber kekuatan. Cerita-cerita Rasul terdahulu menjadi sumber kekuatan kepada diri Nabi. Jadi begitu juga kita mengambil cerita-cerita atau kisah-kisah Nabi-Nabi yang dicatatkan dalam Al-Quran ini untuk menjadikan sebagai satu kekuatan buat diri kita. Macam mana kesabaran para Rasul itu. Terutama ialah Rasul-Rasul yang dikategorikan ulul azmi, iaitu orang-orang yang mempunyai keteguhan. Itu ulul azmi. Orang-orang yang punya keteguhan. Siapa mereka? Nuh, Idris, Musa, Isa dan Nabi sallallahu Nuh, Idris, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa dan Nabi SAW. Itu adalah ulul azmi. Dikatakan sebagai ulul azmi, orang yang punya keteguhan. Baik, satu sumber yang kita ceritakan tentang kisah Rasul contohnya. Kalau kita hadapi pada diri kita, contohnya saya kata kita mendapat kekayaan. Bila kita mendapat kekayaan, apa yang kita fikirkan, kita kenangkan, ingat cerita Nabi Sulaiman. Dia tidak pernah pun mengkufuri Allah, bahkan dia mensyukuri nikmat Allah. Tak ada dia jadi kufur kerana kekayaannya. Kalau kita jadi orang yang benar-benar miskin, maka kita ingatkanlah seorang Nabi yang bernama Nabi Isa alaihissalam. Kehidupan Nabi Isa ni benar-benar miskin. Jadi ingatkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Itulah sumber kita boleh ambil. Tetapi kalau kita sakit berpanjangan, maka kita ingatlah, tak kiralah berpanjangan ke tak panjang ke, kita ingatkan
satu kisah Nabi Ayub alaihissalam. Ya. Dia diuji Allah Ta'ala dengan sakit, bukan sehari dua hari, bertahun-tahun, sehingga hilang apa yang dia miliki. Tapi kesabarannya dan yakin kepada ketentuan Allah, dia sembuh semula dan dipulangkan semula segala yang hilang. Ya. Kekayaan yang hilang dipulangkan semula. Ini ya, kita ambil pengajaran daripada situ. Jangan kita mengeluh. Ya, sehari dua kita diuji ya dengan demam dan sebagainya. Jangan kita mengeluh. Kita ingatkan ya, Nabi Ayub alaihissalam menjadi ya kekuatan buat diri kita. Ya. Begitu jugalah ya, kalau kita ya merajuk dalam hal dakwah, dalam hal belajar, ya kita ingatkan jangan merajuk, takut jadi Nabi. Ya, Nabi siapa? Nabi Yunus alaihissalam. Dia merajuk, akhirnya bukan selamat merajuk tadi, ya dimakan di ikan. Nah, Nabi Yunus, ya. Tapi ya itu hanya satu ya ujian buatnya, ya supaya ya meniti jalan Allah ini jangan kita putus asa. Ya. Kita ingatkan macam tu, cerita-cerita macam tu yang menjadi sumber kekuatan kita. Ya. Begitu juga yang lain-lain. Apalagi akhlak yang mulia Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjadi sumber inspirasi kepada kita. Ya. Ini tujuan Allah terangkan berita-berita, cerita-cerita ini kepada Nabi. Ia telah menjadi sumber inspirasi kekuatan Nabi SAW. Wa ja'aka fi hazil haq. Ya, dan telah datang ia kepada engkau ini. Ya. Mana Allah sudah datangkan ini. Ya. Iaitu cerita-cerita Nabi-Nabi ini atau ayat-ayat ini semuanya adalah hak. Wa mau'izatun, dan pengajaran, wa zikra, dan peringatan lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Faham tak? Jadi jangan kita hanya cerita, tinggal cerita, tak. Ya, jadikan dia mau'izah, pengajaran. Yang kedua, zikra, peringatan lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Ya. Biasa kita ya bila diuji kita mudah putus asa. Ya. Jadi ingatkan, cari cerita-cerita Nabi ini, kisah-kisah Nabi ini. Ambil ringkasan dia, tak apa. Nabi paling kaya, Nabi paling miskin, Nabi ya yang merajuk, cerita Nabi merajuk, ya. Nabi kena uji. Siapa? Nabi Yusuf akan datang kita, ya. Kita baca macam mana kisah Nabi Yusuf. Ya, Allah uji. Ya. Daripada kecil, ya, diuji oleh Allah Ta'ala, ya, sampailah dia dewasa dan tak jumpa keluarga. Ya. Itu juga adalah mau'izah, pengajaran, zikra, dan juga peringatan. Lil mu'minin, bukan kepada Nabi saja, lil mu'minin, kepada orang-orang yang beriman. Ya. Baik, sama lagi. Wakul, dan katakanlah. Dah baca tadi. Wakul, dan katakanlah oleh engkau lil ladzina la yu'minun, kepada orang-orang yang tidak mereka beriman. I'malu ala makanatikum, beramallah olehmu atas keadaan kamu. Inna amilun, sesungguhnya kami orang-orang yang beramal. Mana yang mereka tak percaya, mereka tak menyalahi, ya, menentang, ya, silakan kamu beramallah cara kamu. Ya, kami juga beramal, tapi kami beramal mengikut petunjuk Allah, sedangkan kamu beramal mengikut jalan syaitan. Ya. Itu maksudnya. Baik, sama lagi. Wantaziru, dan tunggulah olehmu. Dan tunggulah olehmu, inna, sesungguhnya kami, muntazirun, orang-orang yang menunggu. Ayat 1, 2, 3. Walillah, dan kepunyaan Allah.
Ghaibus samawati, ghaibu yang gaib. Samawati di langit-langit, wal ardi dan bumi. Wa ilaihi dan kepadanya, turja'u ia dikembalikan, al-amru akan urusan, kulluhu semuanya. Fa'budhu maka sembahlah oleh engkau akannya. Maka sembahlah oleh engkau akannya. Wa tawakkal dan bertawakallah oleh engkau. Alaihi ke atasnya. Wama dan tiada. Rabbuka Tuhan engkau. Bighafilin yang lalai. Amma dari apa yang ta'malun kamu kerjakan. Baik, saya mak semula ya. Wantaziru inna muntazirun dan tunggulah olehmu. Sesungguhnya kami orang-orang yang menunggu. Apa yang dikatakan menunggu sini? Menunggu akibat. Ya, akibat daripada perbuatan sesat kamu. Tunggulah. Kami juga akan menunggu. Ya, akibat yang baik daripada Allah. Tapi kamu tunggulah akibat. Ya, kesesatan kamu, kekufuran kamu. Ya. Walillahi ghaibus samawati wal ard, dan kepunyaan Allah yang gaib di langit-langit dan di bumi. Wa ilaihi turja'ul amru kulluh, dan kepadanya ia dikembalikan akan urusan kesemuanya. Segala perkara yang gaib, yang tersembunyi, yang kita tidak ketahui, ya Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Semua akan kembali urusan itu kepada Allah. Ya. Fa'budhu maka sembahlah oleh engkau akannya. Sembahlah Allah maknanya esakan dia. Ya. Wa tawakkal alaihi dan bertawakallah oleh engkau ke atasnya. Tawakal ini artinya kita berserah diri kepadanya, yaitu tawakal. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, dan tiada Tuhan engkau yang lalai dari apa yang kamu kerjakan. Ya, kita jangan fikirkan apa yang kita buat ni Allah tak tahu. Apa yang kita terjaga waktu malam Allah tak tahu. Ya, semuanya Allah tahu. Allah tak lalai dari apa yang kamu kerjakan. Jadi dua perkara yang menjadi penutup ayat ini, yaitu ma'bud dengan tawakal. Ya, kita sembah Allah Ta'ala, esakan dia, ya, ikhlas kepadanya. Yang kedua, jangan lupa tawakal kepadanya, kepada Allah. Tawakal tu ala Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Ya. Orang beriman dua perkara ini jangan lupa. Sembah dia, sembah Allah. Yang kedua, jangan lupa berserah diri kepada Allah, atau istilahnya kita bertawakal kepada Allah. Sebab bila kita bertawakal kepada Allah, keputusan-keputusan itu bukan dari kita. Keputusan itu daripada Allah, sebab kita sudah berserah kepadanya. Ya, maka tamatlah ya surah Hud. Alhamdulillah kita dah tamatkan hari ini. InsyaAllah akan datang kita sambung surah baru, iaitu surah Yusuf. Ya, jadi buku ya nampaknya semua dah terima. Ya, Alhamdulillah. Nanti kita boleh mulakan insyaAllah minggu depan. Ya. Dan kita sambung dengan pelajaran selanjutnya, iaitu pelajaran saraf. Kita buat ulang kaji semula yang dah dibuat. Ya. Bilangan berapa hari itu? 33. Baik, 33 kita bab multawi. Kita faham ya, multawi ni ya
Dia maknanya melilit. Apa yang melilit? Ya, macam ular dia belit. Kalau ular tu dia belit. Jadi ya, multawi ni huruf sahih itu diikat atau dililit oleh dua huruf mu'tal, awal dan akhir. Jadi ya tinggal huruf mu'tal tengah ya dililit oleh huruf mu'tal awal dan akhir. Itu namanya multawi. Misal ya makna merendahkan ya. Watto yuwati tautiyatan. Wati la tuwati muwatin muwatton. Muwatton muwatton wuttiya yuwatto. Ya, wazan fa'ala yufa'ilu, ada sabdu ya. Jadi sekarang ni tamrin 33 wassa. Cuba buat mudhari'nya wassa. Wassa wasya yuwashi. Masdarnya tausyiatan. Amar washi. Nahi la tuwashi. Isim fa'il muwassin. Isim maf'ul muwasson. Makan zaman muwasson muwasson. Madi majhul wusya mudhari majhul yuwasha yuwasha. Ini maknanya melukiskan. Nombor 2 dengan makna mewasiatkan, wassa. Ya, wa wassa dan telah mewasiatkan ia. Contohnya. Ya. Jadi wassa daripada perkataan yang kita sebut selalu wasiat ya. Ini rubai fa'ala. Wassa ya. Okey, sekarang buat madi mudhari masdar. Wassa lagi. Yuwasi tausiatan. Okey, wassa yuwasi tausiatan. Amar nahi. Wasilat wasi. Isim fa'il isim maf'ul. Muwassin muwasson. Makan zaman. Ya, muwasson muwasson. Madi majhul mudhari majhul. Wusya yuwassa. Okey, nombor 3 dengan makna wafa, menyempurnakan. Ya. Wafa, menyempurnakan. Baik, ya, buat madi mudhari masdar. Ya, wafa yuwafi taufiatan. Amar nahi. Wafi la tuwafi. Makan zaman. Makan zaman. Isim fa'il isim maf'ul. Muwaffin muwaffan. Makan zaman. Muwaffan muwaffan. Madi majhul mudhari majhul. Wufiya yuwafa. Okey. Itu makna menyempurnakan. Nombor 4 dengan makna menyembunyikan, warra. Warra buat madi mudhari masdar. Ya, isim fa'il, fi'il amar, fi'il nahi, isim fa'il, isim maf'ul. Ya, wari la tuwari muwarrin muwarron. Makan zaman ya madi majhul mudhari majhul. Ya, muwarron muwarron, wurya yuwarra. Okey, betul. Nombor 5 dengan makna melantikkan. Perkataan walla, ya.
Wallaitu, aku telah mewalikan, melantikkan. Ya. Okey, walla buat madhi mudhari' masdar. Ya. Amar, nahi, isim fa'il, isim maf'ul. Okey. Makan, zaman, madhi majhul, mudhari' majhul. Okey, cantik, melantikkan namanya, maknanya ya. Yang keenam, wahha dengan makna melekaskan. Melekaskan, iaitu madhi mudhari' masdar. Lagi? Apa amar, nahi, isim fa'il, isim maf'ul. Ya. Makan, zaman, madhi majhul, mudhari' majhul. Dalam bab ini dia punya huruf mu'tal akhir dia hilang ketika pertama amar. Amar hilang. Lagi nahi hilang. Lagi isim fa'il. Isim fa'il. Jadi huruf mu'tal akhirnya tak ada. Macam contohnya wahi, la tuwahi, tak ada huruf mu'tal lagi. Yang hujung. Ya, kemudian isim fa'il tak ada. Bila isim maf'ul dia naik balik. Huruf mu'tal tu. Muwahhin, hin tak ada mu'tal. Bila muwahhan bangkit balik mu'tal tu. Jadi tiga perkara tu kena tahu, madhi, amar, nahi, isim fa'il. Mu'tal tu dia tak ada kat sini, dia hilang. Okey, alhamdulillah ya, mumtaz semua ya. InsyaAllah. Untuk latihan yang ke-34 ya, saya nak terangkan kita dah habis ya bab fa'ala. Dah habis. Kita akan masuk satu bab lagi, wazan dia wazan fa'ala. Fa alif ain lam, fa'ala. 4 huruf tapi bentuk dua. Bentuk yang kedua, bentuk yang pertama fa'ala. Kan? Bentuk yang kedua fa'ala, fa alif ain lam. Ada alif tengah. Fa'ala yufa'ilu. Ya, fa'ala yufa'ilu. Tapi kita di sini bukan belajar bab sahih. Ya, kita belajar bab mu'tal. Jadi mu'tal ni dimulakan dengan mudha'af dulu. Mudha'af ni makna yang berganda. Ya. Contohnya nanti saya akan tunjukkan sofa contohnya. Sod alif fa. Ada sabdu fa dia. Sofa. Wazannya fa'ala. Jadi sofa fa asalnya. Sofa fa. Jadi disabdukan fa tu jadi sofa. Itu nak mudha'af ya, sofa. Sofa yusofu musofatan sifafan. Kena ingat ya, besok bab 34 ni dia punya masdar kena buat dua ya, dua bentuk. Dua bentuk. Satu bentuk ada contohnya musofatan dengan sifafan. Sebab wazan dia mufa'alatan fi'alan. InsyaAllah saya akan hantar dalam grup nanti dan pergi semak baliklah ya. Ini bab yang bukan fa'ala ya, fa'ala. Bab fa'ala ya. Okey, insyaAllah. Jadi itu saja, alhamdulillah, mudah-mudahan Allah memberkati segala yang kita pelajari tadi insyaAllah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.